4 jam. Halo, Bran. Perlu perjar saya yang bisa kena channel Jonggi. Mentaka sking iwan rak da kane ka bambu. Inset apo bambu? Tempat ama pi kum nong inset. Ini do sier. Tapi apo sken tu? Ini te item yang ka? Item yang ka u berry. Dong penyu ya pi u kamja u rekom mix ya. Te baik ini video, nado sedang ado ukut ne pak u cempang pi kamja cediga. Dan lain sedang nak itu. Tahun sedang itu. Jai, tuum thai. Klain do. Siar. Ucet ya doi. Yes in. Cermit. Ngeblok. Epiat. Tui yu, tertai ni yu, tun koi. Ya biar lek pembak kami tu ayah lekit bah, yu tak raba ko. Ini sih rasun, kami udung ya, babang ha, babi ya. Kalau tak, kami tetap apa ko, tunku itu. Tak bau jai pak. Chicken masalah. Black pepper. Dhania powder, chili powder, dosier, sirasun. Sumrit. Item boy pak, black pepper, ini chicken masalah, chili powder, dhania powder, kapiat udah pak kene. Yang baik pak, dia punya uklek ya tu.
klek nok ya tuh. Yo. Tang chen bu em ga, lai bang le. Cermet. Iblo. Am jos ga ya for ba. Ba. Kat kom ba mong hi hi iblo. Kat kom hi hi ba. Mix ba ga met ma ni yo. Met ga ga kom mix to. Kita merniat bawa yo. Yo. Klek bawa yo. Kerap klek bawa. Batu eh asal minit sak. Di amin lah. Siak oh. Ye tu kerap sepodok bawa. Yo bi bawa. Dan yo tap sendon tak apa sken. Ini sken bai bak. Yo tak peniang ya tu ini apa? Lai yo bi. Batu yo kerok ah. Korok ya kami nih, korok. Jadi pak, ada ya, klep ni yang ini, sekian ni, atau tap sendon ni dok. Tap lah, buat tap ni apa? Duh teh di khajak. Pembun umrar ya. Waktu yo kset ya, sebak nah. Jaga tu pak, yo kset ya sebak nah. Yo waktu. Ya baik pak, itu bu ini aja ding. Sedang di sedang ya. Ini mana? Pak, dah biar pakai ini, hajar ngau, sedang ya, lumit ibu aku, entah dari mana aku, ini nih sekian. Ini yang hek, lihat, ini yang berdiri aja ini. Cuma boleh siap, siap. Kami ni bapak ukulah makulah kah? Ya, yo ni chicken in kiao. Tak hadi yang kah? Hmm. Tak hadi nyerok dek mah bawi. Yeah,
cepat pak. Ih, ledun nih. Yo. Sendang ya, yo. Kami sendang ya. Nih. Apa sekian, pak? Dah, miat bi'i bahawa, yo. Kamu nak sekian kami, pak, pak. Lihat, yo, yo. Yo, ikut ku sapok, pak. Kami, yo. Satu. Yo, iya, boleh tak, ko. Dia punya usaha ni, ya. Jujur ini, yo. Tak ngau, yo. Mana ngau ni, sekian. Ayo bang bang ayo. Bi apa ba? Te apa ba tu ini yo. Ah. Oh, miat bau yo. Ya mau orang sak we fi. Hatu dek anak pol ni wasak sini yo. We bi bau tu. Ke bi nak boy ong. Dong piak ni piak ni mah. Ah. Dong bon ni dah stres tayo. Dong nek sepo. Ke piak ni piak. Abang. Jai. Oh, oh, lihat lutut. Hablek bacai ni kam teda. Ini wayo inkeo bai ba. Jai nama. Rak dari tu dah. Rak kam ni kendet ya. Yo, biat ip bawa. Yang bi nai boy kelam. Bila try apa yang now, aduk kat nunggu ter kombi tu. Ya, ini ketiwa, suka besar. Baju, uff. Ini gelas item yang ini, dania. Dania leaf. Teh, baik pak. Tadi biar chat. Apa scan chat ini? Bagi kedok lagi bang, pak. Ayo. Miat bawa, bawa di bang ha, baby bawa lan ni, lat kuat bawa bam lan ni, cun bam sangat kut. Tajam sedang no i, dua sedang bam. Sedang pe, bam ya tu. Chest cai, chest bam, chest. First time tadi kita doa chest try, mana update wah, bang hello, bi. Ayo baik pak, memet i bawa cepok, yang berjalan memet i tu nih. Rasulullah macam dia. Abis lah.
sao nữa rồi. Tôi tiêu xong lắm. Sợ giang là bằng. Biasa ko, dok tanda bang nira. Baik pak, ada biar bam. Dok naik bang bang ko. Tak poskan ni. Terlalu yu bang pi. Tapi kamu ni cila ayung ye pak? Ye pak ya. Tapi dia mau ikhew chicken, ikhew dok. Tuduh itu dari Jan. Ya, kau bernama Temis ni apa perlu perjar subscribe dia ni channel yang ini. You ye cuci pun make video. Tuduh itu dan hek boleh cuba ni warai pih. Tuduh itu dan ni berbak. Bor lagi mencari orang mid ko. Tuduh itu dan ni boleh cuba berbak. Bye, see you in the next video guys.